Hot FM. Okay, 3, 4. Alah, apa dia ni? Satu nyanyi dah 4 kali dah aku nyanyi. Tak sama pun. Okay, jadi Nadia Anand kali ni masih lagi dengan perempuan dan ni. No. Real perempuan, if you follow my IG. Sebab tu tak suruh you follow IG I. Kalau you tak follow IG I, takkan tahu apa yang I tulis kat situ. Semua benda lah. Okay, jadi kita dah nak menjulang ke tahun baru. Menjulang apa? Menjulang. Menjelang tahun baru. Ni. No. Menjelang tahun baru ni, kita nak bagi korang quotes-quotes yang mungkin boleh memberi semangat baru. Sebab aku tak nak inspirasi. Ya, sebab aku tak nak jadi step apa tahun baru kau nak kurus, nak jadi bodoh apa semua tak nak. Aku nak benda-benda yang lain yang baru, kita punya angle kita baru sikit. So kita tukar angle, kita bagi quotes, korang kena faham quotes ni supaya dia boleh memberi azam kepada korang. For okay? English tau, you kena dengar betul-betul. Okay, go. Quote yang pertama. Technology is nothing. What's in... Sebut pun salah. Technology is nothing. What's important is that you have faith in people. Okay, so, maksud dia. Maksud dia macam mana sekejap? Yang ni kau ulas dulu. Yang next aku baru. No, kau. Mak ni dinding yang dekat office kita depan meja kau tu. Oh, dia dekat meja aku. Sebab aku tak faham. Tak bijak kan? Okay, maksud dia. Walaupun kau, contohlah kau seorang boss. Kan? Kau kena percaya dengan orang-orang bawah kau tu. Is that you have faith in people. Kalau kau cakap teknologi, teknologi ni memang tak ada apa pun. Sebab apa? Teknologi ni kita yang buat. Kau faham tak, Char? Aku cakap apa betul, kau faham kan? Ini nanti buat aku nampak bodoh. Betul. So, jangan main social media sangat. Percaya dekat rakan sekerja. Aku cakap, ada cakap pasal siapa? Tak ada. Yang kedua. If you can't fly, you walk. Fly fan, bukan? No. If you can't walk, tak apa, tengok je lah. Nak buat bijak pula dia ni. If you can fly, then run. If you cannot run, then walk. If you cannot walk, then crawl, you know. If you cannot crawl, you go die. Maksudnya, tak kira lah macam mana cara pun, asalkan korang terus bergerak ke depan. Sebab yes, lain orang, lain dia punya tahap, pace. Yes, kau punya pace kau mungkin macam aku, pace sambal. No. Mungkin ni lembab sedikit daripada segi IQ. Tapi daripada segi kegembiraan emosi, dia lebih terlacak daripada orang lain. Dia kata aku so, IQ. So it's okay. Dia kata aku IQ. Okay, bagi contoh aku pula. Kau tengok gambar-gambar yang diorang nak tunjuk lagi ni. Sejak risaulah kalau anda tidak berada di sama taraf dengan kawan-kawan anda sekarang ni. Relax. Kejap lagi korang sampai. Your time will come very soon. Ya, yeah, okay. Asalkan korang jalan ke depan. Pandang ke depan. Yang ketiga. Tak sampai hati nak macam benda ni. Macam je lah. Without data, you are just another person with an opinion. Itu dekat office kita je. Office kita. Itu kan yang dekat depan dinding. Aku rasa semua-semua depan dinding aku, Cak. So, quote hari ni kita memang dapat daripada frame-frame yang digantung di sekeliling office. So, kalau tak ada data... Maksudnya, kalau kau tak ada... Kau nak cakap pasal satu benda ni. Okay, kau nak tapi fight. Kau tak ada fakta. Dan kau ada memberi pendapat je lah. Pendapat kau tu sama ada boleh terima ataupun tak boleh terima. Itu je. That's why buat benda kau kena ada satu solid justification. Macam tu. Nampaklah seperti aku. Nampaklah aku selalu dengar. Silempau cakap apa selalu. Silempau lah. Yang seterusnya. When everything seems to be going against you, remember, okay? Remember. Airplanes take off against the wind. Betul tu? Betul tu? Maksudnya apa? Maksudnya... Kalau korang sentiasa rasa kehidupan ni tidak membantu korang, banyak ditimpa masalah di obstacles segala-galanya tu, ingatlah bahawa betul lah, tanpa obstacles tu semua korang takkan jadi orang yang boleh terbang jauh. Yeah, that's why dia samakan dengan airplane. So kita memang jalan against the wind. So kenapa kita tak boleh buat benda tu? Kalau ada obstacle, kita kena lagi orang kata, oh sedap kau makan. Kita kena lagi terus maju ke depan walaupun tak kisah apa pun yang jadi. Dia macam kurang. You can do it. Yes. Kau nak apa lagi? No, sebab frame kat belakang tu tulis you can do it je. Dah habis aku buat semua. Dah habis buat you can do it lah. So maksudnya dia nak kata yang atas-atas tu semua kau kena buat. Apa yang kita cakap tadi tu, kau kena buat benda tu semua. Dia nak cakap you can do it lah. Kau boleh buat lah, masalah kau. Tak, dia nak kata lah. Tadi aku cakap pasal airplane, pasal benda semua tu, you can do it lah semua tu. Aku takut orang tak berazam lah tengok kita. Aku tengok orang tak terinspirasi lah tengok kita. Boleh, boleh Cak. InsyaAllah. Yakin dengan diri kau, InsyaAllah semua orang akan faham apa yang kita nak sampaikan ni.
Selamat tahun baru ya. Wawasan 2020. Hot FM.